Cepat! Sekarang petik buah untuk saya! Kalau tak... Saya rakun! Walaupun pengsan kena elektrik, saya takkan bekerja untuk awak sama sekali! Cuba untuk bertahan! Sakit! Kena renjatan! Semua orang mesti penuhkan dua bakul! Barulah boleh berehat! Awak faham tak? Nah, dua bakul! Ambil ini! Awak nak pergi tolong mereka! Oh, betul ke? Mana ada dua bakul? Bakul semuanya kosong. Petik semula untuk saya. Awak? Awak semua pula muli saya banyak kali dulu. Sekarang ni giliran saya pula muli awak. Berhenti! Jangan sakitkan kawan saya! Saya takkan berhenti. Tanpa alat awak, apa lagi awak semua boleh buat? Walaupun tanpa gadget, kami semua masih jungle agent. Saya masih akan melindungi kawan saya dan lindungi alam. Nampaknya, saya kena bagi pengajaran pada awak semua. Awu, bakul tu diperbuat daripada buluh, tak alih elektrik. Cepat gunakannya untuk lawan clownfish. Apa? Apa yang awak cuba buat? Cepat lepaskan saya lah. Berani awak semua berlawan. Awak akan terima nasibnya. Sasaran ditentukan. Baik awak berhenti rosakkan kebun buah ni sekarang juga. Tentang awak semua, dah habis selesai ke? Tangkap mereka untuk kerja lebih masa. Alamak, macam mana sekarang? Sila subscribe channel dan jangan lupa tekan loceng. Buka kunci ada kat sini. Cepat pergi. Nak larikan diri ya. Jangan harap. Kenapa saya rasa mengantuk pula? Kita tak boleh terus macam ni. Raku, awak dan Puteri Rotan pergi ke pusat kawalan. Kami akan tinggal untuk halang askar. Serah kepada saya. Puteri Rotan, mari kita pergi. Adanya buah kuasa ni, kilang saya boleh beroperasi tanpa henti sekarang. Rancangan awak takkan berjaya. Askar-askar. Tangkap Puteri Rotan untuk saya sekarang. Tolong! Jangan datang dekat! Tumbuhan saya tak takut pada elektrik. Awak gunakannya! Ia berkesanlah. Profesor Tenjing, nampaknya awak dah tak ada jalan lain.
Betul ke? Saya perlu senjata yang bukan konduktif. Ini adalah senjata tumbuhan saya yang paling keras dan paling tahan. Sarung tangan durian! Ini tak mungkin! Jungle Agent ini memang tak guna. Saya takkan lupakan kejadian ini. Sila subscribe channel dan jangan lupa tekan loceng. Peta ni jelas menunjukkan ini tempatnya. Kenapa tak ada apa-apa pun? Kat bawah pokok besar tu, itu tempatnya. Akhirnya saya jumpa harta karun tu. Bagi tahu Profesor, Rakun dah jumpa harta karun. Baiklah. Rakun. Fokmos, Awu, Blue Bear. Kenapa awak semua datang ke sini? Jangan tanya pasal kami. Bagi tahu dulu apa awak buat dekat sini. Saya... Sebenarnya, saya nak cari harta karun. Harta karun? Awak takkan ada peluang ni. Profesor Tianxing, sebab harta karun adalah milik saya. Clownfish, mulakan menggali. Ya. Bagus sekali. Harta karun saya datang ni. Tapi awak gunakan cara yang teruk. Alam persekitaran telah dimusnahkan oleh awak. Harta karun lebih penting. Saya tak kisah benda lain. Awu, kita serang. Kereta bom turbo. Awu, ini masanya. Dan Jungle Agent dulu. Kemudian sambung cari harta karun. Ya, Profesor. Mungkin kereta pintar. Tepat jangkaan saya. Rakun, kepitnya tak dapat mencapai bahagian belakang. Tempat itulah titik buta pertahanannya. Serang bahagian tu. Pasukan Jungle Agent, saya takkan lupakan kejadian ni. Hai, kalau awak suka video kami, sila subscribe channel dan jangan lupa tekan loceng. Bye.